Dua lagi kes kecurian guna dikesan di kedah dan juga kes tampar di sekolah murid dan guru berdamai. Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Mazza Rizafira dari Hazil. Gangguan bekalan air di wilayah Petaling Hulu Langat Kuala Langat dan Sepang ekoran pencemaran bau di Sungai Semenyih pulih sepenuhnya. Ia dimaklumkan oleh Ketua Jabatan Perhubungan Pelanggan dan Komunikasi Pengurusan Ayu Selangor Sedang Berhad, Abdul Rauf Ahmad. Pencemaran bau itu di, itu menyebabkan henti tugas loji rawatan air Sungai Semenyih sejak 26 Jun lalu. Abdul Rauf turut menasihatkan pengguna agar bersama-sama menjaga sumber air dan menggunakan air dengan berhemah. Untuk maklumat dan status, status terkini, orang ramai boleh memuat turun aplikasi telefon bimbit Ayu di Google Play atau App Store. <tuh> Dua kes baru jangkitan wabak cikogunya direkodkan di Alusta menjadikan jumlah kes setakat ini meningkat kepada 37. Kedua-dua kes itu direkodkan di lokaliti deretan kedai berhampiran City Plaza menjadikan keseluruhan 30 kes di kawasan tersebut. Bagaimanapun tiada penambahan kes di Simpang Kuala yang kekal pada tujuh kes setakat ini. Pengarah Kesihatan Negeri Kedah, Datuk Dr. Norhizan Ismail memaklumkan semua mangsa dilaporkan stabil. Walaupun berlaku peningkatan kes, siasatan menunjukkan semua kes terdedah kepada jangkitan sebelum aktiviti kawalan dilaksanakan. Aktiviti kawalan vektor di kedua-dua lokaliti telah dan sedang dijalankan ujarnya di Simpang Kuala sejumlah 97 premis diperiksa dengan 12 kompaun berjumlah RM6,000 dikeluarkan. Tindakan itu di bawah Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit 1975 diambil terhadap pemilik premis yang membiak edis. Orang ramai yang mempunyai gejala demam dan sakit sendi terutamanya di dua kawasan itu dinasihatkan mendapat rawatan di fasiliti kesihatan yang berhampiran. Gejala demam cikugunya bermula pada 9 Jun lepas namun hanya dikesan selepas ia tular di media sosial seminggu lalu. Bapak, tengok balik-balik. Semua pemandu teksi e-hailing dan bas yang masih belum mendaftar dan mencarum di bawah skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri PERKESO perlu berbuat demikian sebelum 31 Julai ini. Dalam notis pemberitahuan, PERKESO memaklumkan tindakan penguatkuasaan akan mula diambil 1 Ogos ini kepada yang ingkar. Kegagalan untuk mendaftar adalah satu kesalahan di bawah Seksyen 11 Akta Keselamatan Sosial Pekerjaan Sendiri 2017 dan boleh didenda tidak melebihi RM10,000 atau penjara tidak lebih 2 tahun atau kedua-duanya. Setakat ini hanya 14,500 pemandu teksi e-hailing dan bas yang sudah mendaftar dengan Perkeso. Angka itu jauh lebih rendah jika dibandingkan dengan jumlah pemandu e-hailing seramai 200,000 dan 40,000 pemandu bas di seluruh negara. Satu lagi, kiriman air minuman botol ke Singapura dari sebuah syarikat pengeluar Malaysia dikesan mengandungi uh, Pseudomonas aeruginosa iaitu bakteria alam sekitar. Bernama melaporkan dalam pekeliling yang dialamatkan kepada pengimport air botol, Singapore Food Agency SFA memaklumkan penghantaran air minuman botol dari Melim Mineral Waters yang berhad dikesan mengandungi bakteria itu. Sehubungan itu, SFA menyatakan pengimputan Semula, botol minuman dan air mineral dari pengilang tersebut tidak dibenarkan dengan serta-merta. 12 Jun lalu, SFA mengesan bakteria yang sama dalam air minuman botol Starfresh sewaktu persampilan rutin produk tersebut. Produk itu diimport dari Malaysia. Menurut SFA, Pseudomonas aeruginosa boleh didapati dalam najis, tanah, air dan kumbahan. Ia boleh membiak dalam persekitaran air dan juga permukaan bahan organik yang bersesuaian dengan air. kembali bersuah. Pesta Futsal Rakyat 2019 Piala Tun Dr. Mahdi Muhammad. Pengarah eksekutif MyEG Service Berhad, Profesor Datuk Raja Munir Shah Raja Mustafa berkata, jelajah selama dua bulan itu akan bermula di zon terpilih seperti Pahang, Kedah, Selangor dan Johor. Pesta Futsal Rakyat 2019 akan melibatkan beberapa siri aktiviti dan pertandingan akhir dijadual berlangsung di Uptown Sport Bandar Baru Bangi, Selangor pada 31 Ogos dan 1 September ini. Ia bersempena sambutan Hari Kemerdekaan Malaysia kali ke-62. Selain kejohanan futsal sebagai acara utama, Pesta Futsal Rakyat 2019 akan menganjurkan kejohanan My E-Games dan juga kejohanan PANA. Dengan adanya cara, apa nama, program seperti ini, My EG akan dapat membantu untuk mencungkil bakat-bakat baru. Selain daripada kita berharap anak-anak muda boleh terlibat secara langsung menyertai apa nama, pertandingan ini dan mengurangkan diri mereka daripada terlibat dengan aktiviti-aktiviti yang kurang sihat dan berbahaya. Antara kategori dipertandingkan termasuk kategori bawah 12 tahun, bawah 16 tahun, terbuka lelaki dan wanita. Lebih 10,000 peserta dijangka mengambil bahagian. Pesta Futsal Rakyat 2019 menawarkan hadiah dan wang tunai melebihi RM200,000 itu mendapat kerjasama Kementerian Belia dan Sukan. Konsert siri jelajah dunia kumpulan K-pop Monster X minggu lepas menimbulkan persoalan kepada peminat apabila seorang daripada anggotanya tiada di pentas. Situasi tersebut dijelaskan oleh ahli kumpulan yang lain. Ia bukan satu gimmick, menerusi aplikasi siaran langsung, kumpulan itu menyampaikan kekesalan mereka tersebut Seluruh anggotanya memohon maaf dan menjelaskan kepada peminat bahawa Wonho tetap berusaha untuk tiba di Malaysia sebelum konsert bermula tetapi gagal. Wonho berkata dia terpaksa pulang ke Korea untuk membuat pasport kecemasan apabila menyedari pasportnya hilang setelah mendarat di Malaysia. Malaysia adalah lokasi ketiga bagi siri jelajah dunia Monster X 2019. Konsert tersebut dihadiri seramai hampir 7000 peminat mereka. Walaupun ketiadaan Wonho di atas pentas, enam ahlinya yang lain tetap memberikan persembahan yang terbaik. Dan mereka berjanji akan kembali ke Malaysia dan persembahan bilangan anggota yang lengkap. Baik, sekurang-kurangnya 5,000 tetamu hadir memeriahkan Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri Media Prima Berhad MPB yang diadakan di Ibu Negara. Ia bagi meraihkan pelanggan dan penggiat media tempatan merangkumi apa orang-orang daripada industri lah termasuklah industri televisyen, radio, uh, dan sebagainya lah semua daripada media lah. In fact kita punya apa close apa friend in the industry Astro pun ada di sini juga. So yang ni bukan saja dengan orang-orang industri dari segi apa pembikinan uh, kandungan tapi daripada apa advertiser, pengiklan-pengiklan juga. Ha. So hari ini memang untuk apa kita connectkan both side lah, supplier punya side dan juga customer punya side yang relevan uh, relevant untuk Media Prima. Rumah terbuka ini dihadiri pengurusan tertinggi MPB termasuk pengurusi kumpulan yang baru Datuk Said Hussein, Said Junid dan Datuk Muhammad Nasir Ahmad yang akan menamatkan tempoh perkhidmatan sebagai pengurusi kumpulan bebas bukan eksekutif berkuat kuasa 30 Jun ini. Hadir sama Ketua Pegawai Eksekutif Rangkaian Televisyen Media Prima Berhad, Johan Isa, Pengarah Eksekutif Operasi Berita dan Editorial Media Prima Berhad, Mustafa Kamil Muhammad Janor dan Pengarang Urusan Berita dan ehwal semasa rangkaian televisyen Media Prima, Datuk Manjir Ismail. Majlis Rumah Terbuka itu turut diserikan lagi dengan kehadiran Menteri Pertahanan Muhammad Sabu, Menteri Hal Ehwal Ekonomi, Datuk Sri Muhammad Azmin Ali dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Liu Viu Kang. Hampir 10 gerai di bawah MPB turut dibuka kepada tetamu dengan pelbagai aktiviti diadakan. Sea Life Malaysia, sebuah tarikan baru yang mempamerkan kehidupan marin di Legoland Malaysia Resort Johor. Kini dibuka secara rasmi kepada pengunjung. Akuarium interaktif dengan elemen Lego itu dijangka dapat menarik lagi pelancong ke Johor sempena Tahun Melawat Malaysia 2020 dan Tahun Melawat Johor 2020. Keunikan Sea Life Malaysia yang mempamerkan 13,000 hidupan laut yang meliputi 120 spesies dari 11 zon habitat termasuk pelbagai spesies pari, jerung dan kuda laut Akuarium Interaktif dua tingkat dengan 5 lego itu terletak bersebelahan dengan taman tema hotel dan taman air Legoland and Sea Life dia memaparkan uh, konsep pembelajaran dalam uh, cara yang uh, sungguh uh, I would say uh, in a fun learning environment. And uh, hari ini kita secara official kita buka Sea Life. Jadi uh, kita akan menyumbang kepada um, uh, sebagai uh, ikon um, pelancongan yang utama di uh, Malaysia dan di uh, Johor. Pembukaan akuarium yang pertama seumpamanya ini dijangka menjadi nilai tambah kepada taman tema berkenaan sekaligus menarik lebih ramai pelancong ke Johor. Pengunjung yang pertama kali menjejakkan kaki ke Sea Life Malaysia turut melahirkan rasa kagum dengan keunikan tarikan terbaru itu. Hari ini kita orang datang bawa anak-anak, bawa dua tu ikan, belajar jenis-jenis ikan, luangkan masalah dengan orang sebab dia orang mau cuti kan. Macam mana? Lah. Tu bawa dua nyanyian lain dah. Saya datang bersama anak-anak tengok si live. Sebetulnya kita orang dah memang annual pass. So maknanya tapi berkesempatan bawa hari inilah nak tengok. So tak payah pergi jauh-jauh lah. Majlis perasmian pembukaan akuarium bertemakan Lego itu disempurnakan oleh pengurusi pembangunan wanita dan pelancongan Johor, Leo Chai Tong. Hadir sama pengurus besar Legoland Malaysia Resort, Kurt Stocks. Kes tanpa pelajar di sebuah sekolah menengah di Kuantan Pahang berakhir dengan jalan damai selepas kedua pihak ibu bapa dan guru memohon maaf sekaligus menarik balik laporan polis. Penyelesaian itu dibuat susulan pertemuan antara semua pihak terbabit di Pejabat Pendidikan Daerah Kuantan pagi tadi. Pegawai Pendidikan Daerah Kuantan Muhammad Razali Mustafa berkata kedua-dua pihak tampil memohon maaf dan mencapai kata putus untuk tidak mengambil sebarang tindakan undang-undang. Sementara itu, bapa kepada pelajar berkenaan turut mengesahkan menarik balik laporan polis yang dibuat sebelum ini. Sebelum ini seorang guru sekolah menengah di Kuantan didakwa menampar seorang pelajar tingkatan 4 berkaitan kerja sekolah yang diberikan guru terbabit. Susulan kejadian itu keluarga pelajar itu kemudiannya membuat laporan polis pada Selasa lalu. Sampai. Basikal tua yang mulanya hanya sebahagian daripada koleksi barangan antik akhirnya menjadi pengangkutan berguna untuk wak seringgit. Daripada terbiar, wak seringgit menggunakan basikal tua itu untuk menjual roti bakar di hadapan sebuah sekolah di Senawang Negeri Sembilan dalam usaha mencari rezeki. Inilah basikal tua wak seringgit atau nama sebenarnya Muhammad Rizal Salikon. Roti dibakar dengan arang ini dijual pada harga RM1. Perniagaan ini dijalankan sejak tiga tahun lalu. Wak Seringgit kemudian membesarkan perniagaannya. Hanya di rumah, beliau membuka sebuah kafe berlatar belakangkan barangan ente. Kafe Anjung Karat ini menyediakan hidangan kampung kepada pelanggannya. Anjung Karat Kafe yang diusahakan sejak setahun lalu sudah ada peminatnya. Mereka bukan hanya dari negeri sembilan, malah dari negeri lain juga. Pelbagai menu disediakan dari minum pagi, makan tengah hari hinggalah minum petang. Daripada daripada idea roti bakar arang ni, yang kita dinamakan sebagai wak seringgit ni jadi kita sedikit demi sedikit demi sedikit kita kumpulkan modal untuk kita besarkan lagi uh, bisnes di Anjung Karat pula jadi kita mula tambah perabot, mula tambah barang-barang uh, lain yang berkaitan dengan barang antik dan lama ini. Beliau yang gemarkan barangan antik lama tidak sekadar menjadikan ia sebagai hiasan tetapi menggunakannya untuk menjana pendapatan. Beliau turut menjual dan membaik pulih barangan antik. laporan terbangsa. Helikopter milik Tentera Nasional Indonesia TNI yang dilaporkan terputus hubungan di Papua sejak semalam masih belum ditemukan. Difahamkan pasukan penyelamat dengan kekuatan 100 anggota termasuk pasukan tentera telah dikerahkan ke lokasi. Helikopter yang membawa 12 penumpang termasuk 7 anak kapal dan 5 anggota TNI terputus hubungan 7 minit selepas berlepas dari Oksibil menuju ke lapangan terbang Sentani. Cuaca buruk menghalang operasi pencarian helikopter yang dilaporkan hilang pada ketinggian 7800 kaki di udara. Presiden Amerika Syarikat Donald Trump dan rakan sejawat tanya dari China. Xi Jinping akhirnya bertemu dalam satu mesyuarat yang menjadi tumpuan pada sidang kemuncak G20 di Osaka, Jepun. Dunia sedang menyaksikan apakah pertemuan itu akan membawa kepada kesepakatan berhubung perang dagang yang semakin memuncak antara kedua negara. Setakat ini, pertemuan itu menunjukkan Trump terbuka untuk memetrai perjanjian bersejarah dengan China. Biarpun menjangkakan hasil yang positif, Trump memberi amaran Amerika akan mengenakan tarif ke atas semua barangan China sekiranya perjanjian gagal dicapai. Sementara Xi pula dilaporkan berkata, sesi dialog adalah lebih baik daripada konfrontasi bagi menyelesaikan isu tersebut. China sebelum ini mengemukakan syarat rundingan termasuk menarik semula sekatan Amerika ke atas syarikat telekomunikasi China Huawei. Trump mengusahakan untuk mempertimbangkan syarat berkenaan. Washington dan Beijing bersengketa lagi bulan lalu apabila sesi rundingan berakhir tanpa apa-apa persetujuan. Malah perunding Amerika mendakwa wakil China memungkiri komitmen sebelum terdahulu. Berkaitan dengan Korea Utara pula, Trump mempelawa pemimpin negara itu Kim Jong Un untuk bertemu di zon bebas tentera DMZ di antara Korea Utara dan Selatan pada rangka lawatan di, ke Seoul minggu ini. Perkara itu dinyatakan menerusi hantaran Twitter. Trump menyatakan keinginan untuk berjabat tangan dan bertanya khabar pemimpin Korea Utara itu. Tawaran mengejutkan itu dibuat sewaktu berlakunya pertikaian berhubung program nuklear Korea Utara. Jika Kim bersetuju, ia akan menjadi pertemuan ketiga antara kedua-dua pemimpin itu selepas sidang kemuncak di Singapura dan Hanoi, Vietnam Februari lalu gagal mencapai sebarang kesepakatan. Trump yang ketika ini menghadiri sidang kemuncak G20 di Osaka dijadual mengadakan pertemuan penting dengan Presiden China Xi Jinping hari ini dalam usaha meredakan ketegangan perdagangan di antara dua negara peneraju ekonomi dunia. Pemimpin Tentera Kebangsaan Libya, Khalifa Haftar, mengarahkan angkatan penyerang kapal Turki dan kepentingannya di negara itu. Jurucakap Tentera yang mengesahkan perkara itu memaklumkan arahan dikeluarkan selepas Libya menuduh Turki menyokong musuh dalam konflik Libya. Antara yang akan menjadi sasaran, lokasi strategik Turki, syarikat-syarikat dan projek milik negara Turki di Libya. Larangan penerbangan keluar dan masuk Turki akan turut dikenakan selain semua warga Turki di Libya akan ditahan. Libya pula bergolak sejak kebangkitan pemberontakan yang disokong Pertubuhan Perjanjian Atlantik Utara NATO bertujuan menggulingkan pemimpin diktator Muammar Gaddafi pada 2011. SSTMI Thunderbolts dan AHP MSP Thunderbolts berjaya merakam kemenangan keempat berturut-turut dalam saingan Liga Hoki Remaja Malaysia 2019 selepas cemerlang mengatasi lawan masing-masing semalam. Walaupun diberi tentangan sengit, SST MI berjaya mengatasi MBPJ Tigers 4-2 sekaligus kekal menerajui saingan Liga dengan 14 mata. Sementara AAHP MSP Tanebuks yang turut mengumpul 14 mata namun kekurangan jaringan berada di tangga kedua selepas membelasar MSN SSN MHP S Young Lions 7-0. Lain-lain keputusan perlawanan yang berlangsung semalam adalah seperti berikut. Beraksi di Stadium Hoki Kuala Lumpur, SSTMI Thunderbolts turun dengan semangat tinggi untuk menumbangkan tuan rumah MBPJ Tigers. Berbekalkan rekod bersih tanpa kalah sebelum ini, SSTMI Thunderbolts cemerlang membuka tirai jaringan pada minit ke-9 menerusi jaringan padang yang disudahkan C. Nur Akhirullah C. Muhammad Kairuzi. Selang enam minit kemudian, Muhammad Syamil Rizmi Muhammad Syamsul terus meletakkan SSTMI MI Thunderbolt selesa mendalui 2-0. Masuk suku kedua, MBPJ Tigers merapatkan kedudukan 2-1 hasil pukulan sudut penalti. Muhammad Zulfitri Matzin pada minit ke-17. Tersentak, SSTMI MI Thunderbolt membalas dengan gol ketiga melalui Muhammad Abid Sufian pada minit ke-22. Namun tuan rumah tidak mudah berputus asa. Sebaliknya, tampil merapatkan jurang gol kepada 3-2 dalam suku ketiga menusi jaringan padang Muhammad Alif Salihin. Sedar lawan masih bersemangat untuk memburu gol penyamaan, Muhammad Muhyiddin Muharam tampil membantu SSTMI tanu boxer dengan gol keempat pada minit ke-53. Sekaligus melemahkan semangat MBPJ Tigers untuk terus mengejar. Tiada lagi gol terhasil, SSTMI tanda bus kekal rekod tanpa kalah dan kekal di puncak Liga selepas empat perlawanan. Sementara MBPJ Tigers tewas buat kali pertama dan berada di tangga kelima daripada empat belas pasukan yang bertanding. Malam ini akan berlangsung pertemuan kedua peringkat separuh akhir Piala FA melibatkan Perak menentang Pahang di Stadium Perak Ipoh. Di Kem Perak sekalipun tumpas 1-3 pada aksi pertama lalu di Kuantan, peluang skuad The Boss Gaurus tetap masih terbuka untuk menukar keputusan. Perak pastinya tidak mahu kecewa, lebih-lebih lagi ketika beraksi di laman sendiri Stadium Perak menentang Pahang malam ini. Walaupun Pahang membawa bekalan selesa hasil kemenangan 3-1 di Kuantan minggu lalu, bagi jurulatih Perak, Mehmet Durakovic, pertarungan belum lagi berakhir. Sasaran kini mencari kemenangan sekurang-kurangnya 2-0 ke atas Pahang dan ia akan membawa Perak ke pentas akhir menerusi kelebihan jaringan di tempat lawan. Namun dengan Pahang merehatkan kesebelasan utamanya ketika tewas 5-2 kepada Selangor selasa lalu, ia memberi gambaran Pahang juga mahukan kemenangan di Ipoh. Dan ketiadaan beberapa tonggak utama malam ini jelas merisaukan pengendali dari Australia itu. it's going to be easy. we're going to miss ronaldo, we're going to miss Naeem, we're going to miss azahan, uh, three of my most experienced players. Uh, it's not going to be easy. we don't have a big squad, but hopefully the players that will come in, they will do a good job. Uh, look, at the end of the day, this is football and uh, you get your suspensions, you get your injuries, and uh, yeah, it's, uh, it's not the best scenario to be quite honest, but inshallah, uh, these players that will come in will do a good job. Dijangka kapasiti padat penonton pada aksi di Stadium Perak malam ini dengan penjualan tiket perlawanan dilaporkan mendapat sambutan memberangsangkan. Baik, sekian paparan berita tengah hari ini. Laporkan masalah setempat atau carangan ke talian hotline kami. Sebelum mengakhiri berita TV9, sentiasa waspada dan peka dengan keadaan sekeliling dalam memastikan keselamatan anda terjamin. Dengan itu, saya Mazhar Rizafi Abdul Aziz. Assalamualaikum dan jumpa lagi.